Okay, kita sambung kita punya tutorial menghasilkan video AR. Sekarang kita berada di part 2 lah. Okay. Okay, kita sambung kita punya tutorial Unity 2017. Okay, sekarang kita pergi pula kepada image target Fisher ni. Okay, kita klik pada anak panah ni. Okay, kemudian bila kita klik tadi anak panah, dia akan keluar video lah. Okay. Kemudian kalau kita klik pada video ni, kita tengok di sebelah sini akan ada video clip Euphoria Sizzle. Okey, ini adalah video clip yang memang sedia ada. Okey, bila kita klik ni, double click, inilah dia video clip yang sedia ada dalam Unity ni. Okey, so kita tak nak gunakan video ni, kita nak gunakan video kita. So kita close. Kemudian kita letaklah kita punya video dekat sini. Okay. Kita klik sekali kat sini. Dia akan terus pergi kepada tempat di mana video ni diletakkan lah. Okay, kita hanya perlu klik kanan. Kemudian import new asset. Kemudian kita perlu import video kita. Okay, klik pada video elephant tadi dan klik import. Okay, kita dah import kat sini. Klik balik pada video tadi. So cara dia macam mana kita nak replace, kita hanya perlu drag je lah. Okay, kita ambil video elephant ni, kita drag terus pergi kepada bahagian video clip. Okay, kita lepas, dia dah masuk dah kat sini. Okay, yang keduanya kita perlu letakkan video cover pula lah. Okay, video cover tu kita perlu letakkan dekat bahagian sini, resources. Okay, kita klik resources, klik kanan, import new asset. Kemudian kita cari cover video tadi. Kita import. Okay. Klik pada video balik. Okay, kemudian kita hanya perlu drag je lah. Okay, kita ambil cover video ni. Kemudian kita drag dekat sini. Okay, kita lepaskan. Okay, kita dah masukkan kat sini. Okay, kemudian kita perlu lakukan setting lagi. Kita klik pada, sebelum kita nak play, sebelum kita nak play scene ni, kita perlu lakukan ada setting lagi kat sini. Kita klik file, build settings. Kemudian kita pergi kepada player settings. Dan kita perlu tick lah kepada Euphoria Augmented Reality ni. Kita close. Okay, sekarang kita dah boleh test kita punya scene untuk kita play video ni. Okay, dah detect kita punya apa marker. Bila kita halakan marker kita, kemudian dia akan adalah button untuk play dan juga cover video yang kita dah letakkan. Okay, kita cuma perlu klik je lah pada video ni. Okay, ni video yang kita letak tadi. Dia dah boleh play. Dekat sini mungkin tak dengar sebab saya guna headphone lah. Saya dengar dekat headphone saya. So, lepas ni saya akan buka headphone. Dan dia akan play lah. Dia akan play dekat laptop dan dia akan berbunyi. Okay, sekian dulu tutorial saya kali ini, cara-cara untuk menghasilkan video AR. Kita berjumpa dengan tutorial yang seterusnya.